Apalagi yang tidak kena dengan parti Bersatu ini. Dikatakan perbelahan pemimpin-pemimpin Bersatu makin merunsing. Perebutan kuasa siapa yang mahu untuk ketuai Bersatu pada next pilihan raya yang akan datang. Wow. Begitu semangatnya mereka memenang sehingga berebut kuasa sahabat-sahabat semua. Antara Muhyiddin dan juga Hamzah Zainuddin. Jadi apa yang berlaku sebenarnya? Kenapa perkara sebegitu berlaku di dalam parti Bersatu ini? So ayo kita lihat dan tonton pendedahan daripada uh, Brother Iswardi berkaitan dengan isu ini. Jadi tanpa membuang masa, ayo kita tonton bersama video ini. Right. Dan, saya nak buat satu berita tentang Bersatu. Bersatu berbalah siapa yang harus ketuai parti harungi PRU 16 kata sumber. Petaling Jaya keretakan dalam bersatu semakin serius apabila dua puak, puak bersaing mahukan pemimpin masing-masing menerajui parti menjelang PRU 16 sekaligus menimbulkan kebimbangan mengenai kestabilan dalaman parti itu. Sumber dalaman parti berkata keretakan ini memula pada Julai lalu apabila Presiden Muhyiddin Yassin menggariskan pelan peralihan kuasa yang menyaksikan Hamzah Zainuddin menang tanpa bertanding sebagai timbalan. Azmin Ali sebagai seterusnya agung. Bagaimanapun, pelan itu mencetuskan perpecahan dalam parti dengan Ken, Kem Azmin bertegas Muhyiddin perlu menerajui bersatu Manakala Kem Hamzah uh, Mahu Hamzah mengambil alih Pelan peralihan kuasa jelas Tetapi ada di dalam pihak Kem Azmin yang percaya Hanya Muhyiddin boleh memimpin bersatu pada PRU-16 Kem satu lagi menjukung Hamzah bertegas Pelan peralihan mesti dihormati kata mereka Jika bersatu sendiri gagal mempunyai struktur kepimpinan Bagaimana pengundi boleh mempercayai parti itu mentadbir negara Kata kepada FMT saya ni kahwin dengan lelaki yang berumur Yelah, bila dah kahwin dengan lelaki yang berumur ni macam-macam penyakit. Kencing manislah, darah tinggilah. Bila bersama tu susah sangat nak habis. Adik tu susah sangat nak naik. Lepas tu tak keras pula tu. <tuh> Kalau naik pun, alah, hai, sekejap je tak sempat nak buat apa-apa. Mula-mula je happy. Lepas tu mulalah bergaduh. Muasam muka lah time tidur juga lah nak hadap benda ni kadang-kadang dia ada satu pelan peralihan uh, yang telah dirancang oleh Bersatu untuk mengalihkan pimpinan daripada uh, apa orang kata Ismail Muhyiddin Yassin kepada kepada uh, Hamzah Zainuddin and that is the reason kenapa Hamzah Zainuddin dilantik sebagai timbalan presiden parti dan juga ketua pembangkang itu pelan dia Namun begitu, ada di kalangan geng-geng uh, Azmin Okey, kita kena faham macam ni, geng-geng uh, Azmin ni dia masuk ke dalam Bersatu dahulu Atas laluan Muhyiddin Yassin It's never been about Hamzah Zainuddin Dan mereka dengan geng-geng Hamzah Zainuddin ni sentiasa bertembung uh, Jadi bila pertembungan itu berlaku, mereka nak Ham Muhyiddin Yassin kekal Tetapi mereka tak nak Mereka nak kekal supaya nanti, before mereka take over The plan was It's always been the plan untuk Azmin. And Azmin menjadi uh, presiden Bersatu. Tetapi dia tarik diri last minute kerana dia tahu dia belum ada kekuatan nak pergi lawan dengan Hamzah pada waktu itu. Dan Muhdinesin ni sama usia dengan Hadi Awang dan Datuk Seri Anwar Ibrahim eh? uh. So maksudnya dalam lebih kurang 2 tahun lagi kalau masuk 2 tahun lagi pilihan raya umur dia nak akan mencapai 87 tahun sedangkan uh, uh, apa orang kata Hamzah Zainuddin ni muda 10 tahun. Dia berusia 67 tahun, 68 tahun sekarang ini. Dia mu, dia muda 10 tahun daripada Hamzah Zainuddin eh. eh sorry daripada Muhyiddin Nasin. Jadi dia ada yalah dan dia adalah dia punya plan untuk dia nak take over sekarang ini. So pertembungan tersebut sebenarnya membawa kepada persoalan yang yang patut kita tanya eh baru-baru ini ada satu himpunan lah katanya akan dibuat esok And, Himpunan menyelamatkan Rasulullah kita Menyelamatkan Nabi kita Saya pun tak jelas perhimpunan tu untuk apa sebenarnya Betul ke tidak perhimpunan tu Saya tak pasti kan Tetapi ada satu perhimpunan dikatakan Saya ada tulis satu posting hari inilah Dekat Facebook saya Saya kata Lemah je iman orang semenanjung <laughs> Saya kata lemah je iman orang semenanjung Malaysia Orang Islam semenanjung Malaysia ni kan Udahlah kamu majoriti di negeri kamu sendiri. Melayunya majoriti. Islamnya lagi majoriti. Sebab ada orang Islam yang bukan Melayu kan? Pun majoriti. Tetapi kamu anggap Islam itu terancam? Kan? Saya saya pelik. Bagaimana uh, kamu yang sepatutnya melihat uh, Islam tu lebih kuat? Okey. Macam ni tuan-tuan. Agong kita Melayu Islam, Sultan kita Melayu Islam, TYT kita Melayu Islam, Perdana Menteri kita Melayu Islam, Timbalan Perdana Menteri kita dua duanya Melayu Islam. Kan? Ketua pembangkang Melayu Islam. Majoriti di Semenanjung Malaysia Melayu Islam. Malah sekarang ini jumlah dan kadar orang bukan Melayu dah turun daripada 25% kepada 20% saja lebih kurang or less than that uh, sorry a bit more than that lebih kurang 20 lebih peratus saja and kalau trend ini semakin meningkat akhirnya berkemungkinan besar orang bukan Melayu akan shrinking and shrinking and shrinking satu perpindahan kedua sebab orang bukan Melayu ni dia tend to kahwin lewat alat lewat ataupun dia tak kahwin atau kalau dia kahwin pun dia dapat anak lewat ha, itu yang berlaku kalau dia dapat anak pun dia tak ramai dia makan macam orang Melayu kita lah kan. Kalau kita kata uh, dua tu sikit. Biasa tiga ke empat orang Melayu. Kan? So, due to that, memang dah shrinking. Tetapi, walaupun kita shrinking, Islam tu makin kuat. Tetapi, orang Melayu makin ramai. Tetapi, Islam makin terancam. <laughs> Saya tak pernah jumpa lagi tuan-tuan. Eh? Di mana, majoritinya bangsa itu, majoritinya agama itu, tetapi agama dan bangsa dia terancam siapa yang mengancam? Dia sama ada, kalau betul-betul ancaman itu ada, sama ada pemimpin dia sangat lemah dan sangat bodoh ataupun sebenarnya tak terancam pun. Yang percaya terancam tu adalah pengikut-pengikut mereka yang bodoh. Tu je. Oh tetapi kenapa kena ada saya terbaca satu artikel. Kenapa uh, siapa eh ngakomeng baca hadis palsu? Tak tuan-tuan, ngakomeng baca hadis palsu kau orang pelik ke? Dia bukan Islam, dia tak tahu hadis tu apa pun. Mungkinlah dia tahu sikit-sikit palsu tak dia pun tak faham. Tak kita orang Islam ni faham ke? Ramai je ustaz-ustaz baca hadis palsu kat dalam masjid. Hadis palsu banyak je dalam WhatsApp disebarkan hadis-hadis palsu. Korang tahu ke hadis palsu tu apa? Korang tahu tak beza di antara hadis palsu, hadis daif? Daif tu pun dia ada daif yang jidan, daif yang yang kuat, dia ada daif yang lemah. Sorry daif yang tak berapa tak berapa uh, tak berapa teruk. Kemudian daripada daif dia boleh jadi hasan, hasan li dan hasan li zati. Ha, tahu tak istilah-istilah mustalah hadis ni faham tak? Tak ramai. Saya rasa majoriti orang Islam tak faham benda tak perlu tahu pun sebab itu fardu kifayah, bukan fardu ain. Yang tahu mustalah hadis, istilah-istilah ni tak perlu. Kita cuma perlu faham akidah kita, kita perlu faham asas-asas Islam, puasa, zakat, cukup rukun iman, rukun Islam, cukup. Kan kalau boleh belajar lebih sikit belajar. Tetapi hanya kerana dia baca hadis palsu, Islam terancam. <laughs> Kenapa kau tak ajar dia? Palsu tu salah, bukan macam tu, sepatutnya macam ni. Kan? Tak ada siapa yang ajar dia. Tiba-tiba Islam dah terancam. Itu saya kata sama ada kalau betul Islam terancam sekarang ni. Ni saya nak bagi tahu lah. Kalau betul Islam terancam di semenanjung Malaysia ni bermakna eh lemah dan bodoh sangatlah orang Islam ni eh. Boleh terancam sedangkan kita majoriti Ataupun sebenarnya kita tak bodoh. Tetapi ada golongan kita yang dibodohkan oleh pemimpin-pemimpin seperti PAS dan juga Bersatu. Setuju tak setuju? Ah. Uh, Okey, boleh tak kita buat hashtag? Hashtag dia adalah uh, apa eh? Hashtag dia? Uh, ayat pun tidak mencukupi oleh kerana kami gali dengan melalui tangan saja. Kadang-kadang sampai ke bawah nak nak mundur pilih pas. Boleh tak? Hashtag nak mundur pilih pas. Come on tuan-tuan, boleh. Kita tulis dekat bawah. Hashtag N-A-K-M-U-N-D-U-R-P-I-L-I-H-P-I-L-I-H-P-A-S. -E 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 nak mundur boleh pilih pas. Nak mundur pilih pas. Itu je. Tak, so, tuan-tuan saya nak bagi tahu. Nak maju, nak maju, nak Islam ni maju, nak Islam ni terjaga tak perlu pilih pas. Nak nak Islam ni terjaga, nak Islam ni maju, nak Melayu ni maju, nak Melayu ni terjaga, tak perlu pilih PAS. Kita ada Sultan kita, kita ada Agong kita, kita ada Majlis Raja-Raja kita, kita ada Majlis Agama kita. Hashtag nak mundur pilih PAS tuan-tuan. Tolong, flat, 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 flat. Hashtag semua. Nak mundur pilih PAS. Nak mundur pilih PAS. Lepas ini kalau diorang noize, nak mundur pilih PAS. Nak mundur pilih PAS. Nak mundur pilih PAS. Tuan-tuan, Perdana Menteri kita orang Melayu, orang Islam... Majoriti semenanjung ni orang Melayu orang Islam. Kami kat Sabah Sarawak ni tak ada masalah pun. Orang Melayu macam tu juga. Saya Islam dan 48 tahun Islam lah. Tak ada pun saya jadi murtad. Kan? Kalau walaupun kami bukan majoriti. Kami minoriti. Kami minoriti. Negeri kami, kami minoriti. Kamu majoriti. Kamu takut terancam. <laughs> saya tuan-tuan, bila saya umur 18 tahun, mak bapak saya ha suruh saya merantau. Masa itu tak ada WhatsApp, tak ada email, tak ada phone, mobile, semua tak ada. Saya merantau tu, mak bapak saya hantar saya dekat airport Kuching. Keluar daripada airport, masuk kapal terbang, mak bapak saya tak tahu nasib saya dah. Hidup ke, mati ke, apa ke, selama bulan-bulan, dia orang tak tahu. Tak ada. Yang saya boleh buat masa tu tulis surat. Boleh telefon, bolehlah telefon bagi tahu mak dah sampai. Itu je. Nak telefon tu pun nak kena collect coin. Masa itu 50 sen, boleh cakap beberapa saat je. 50 sen tu beberapa minit je boleh cakap. Sekejap je. Kan? And yet saya keluar, saya mengembara, saya pergi seluruh dunia. Saya adalah orang Melayu Islam Sarawak. Saya balik tetap mak bapak saya tetap Islam, adik beradik saya tetap Islam, keluarga saya tetap Islam, saya tetap Islam. Hari-hari lalu dekat church, kan? Lalu dekat gereja, lalu dekat salib pergi pergi apa perkahwinan kawan saya yang Kristian, kematian keluarga kawan saya yang Kristian, pergi ke, perkahwinan keluarga keluarga eh kawan saya yang Hindu. Ha Datuk Buva, Dr Buva, tahniah-tahniah Dr Buva for your wedding kan. Saya pergi ke tempat perkahwinan mereka. Tak tuan-tuan, keimanan tu milik kita. Kalau kita nak murtad, tak payah kita tengok apa tengok apa orang kata salib, tak payah kita tengok kuil. Kalau nak murtad dia akan murtad. Murtad itu bukan datang daripada perasaan. Murtad itu datang daripada logical akal kita. Kalau orang Islam sendiri takut pada bayang-bayang, dia sebenarnya bukan takut pada bayang-bayang orang bukan Islam. Orang bukan Islam tu hanyalah hantu yang diciptakan oleh imajinasi walaun walaun dan mereka yang nak mundur ni, tuan-tuan. Itu hanyalah hantu yang diciptakan untuk menakut-nakutkan orang Islam. Sebab apa? Tuan-tuan tak percaya, tengok negeri dia lah. Tengok negeri dia macam mana? Itulah hasil kepada pembodohan rakyat. Tengok negeri dia. Empat negeri paling corot adalah negeri negeri milik PAS, tuan-tuan. Daripada segi GDP, negeri paling corot empatnya adalah negeri PAS. Bawah sekali Kelantan, Terengganu, Kedah, Perlis, negeri PAS. Hashtag nak mundur pilih PAS. Itu je. Tuan-tuan, akhirnya kita ni, Islam kita Tuan-tuan saya nak bagi tahu, Islam ni siapa yang jaga? Tuan-tuan jaga ke? Saya jaga ke tak? Islam ni jaga Allah SWT. Agama Islam ni Allah akan jaga. Iman siapa jaga? Kita jaga. Allah bagi hidayah pada kita, kita jaga. Kita jaga iman kita, Islam agama ni Tuhan akan jaga. Agama kita tak perlu kita jaga. Kita buat macam mana sekalipun kalau Tuhan berkehendak dia tak ada, dia tak ada. Kalau Tuhan berkehendak dia ada, dia ada. Di negeri, negeri Mak Saleh di negeri Eropah di mana orang Islam tak ada langsung 2%, 3% Islam flourish. Sebab apa? Bukan manusia yang menjaganya. Allah SWT nak dia flourish kat situ. Eh, tiba-tiba kat negeri kita, 9, uh, 70%, 80 Islam di Semenanjung. Di Semenanjung ni Islam Melayu. Tiba-tiba terancam. Kalau Islam Melayu terancam, sebenarnya yang mengancam tu siapa? Adakah orang bukan Islam? ataupun parti politik Islam yang merosakkan Islam itu tuan-tuan. Ni soalan dia orang kena tanya, dia orang kena jawab. Ha? Siapa yang merosakkan Islam? Islam terancam sebab apa? Siapa yang memberikan pandangan salah dan sesat tentang Islam ni? Adakah orang bukan Islam ataupun kamu orang Islam? Ingat, rezeki yang kita bagi itu kita punya. Yang kita bagi kita punya. Kita Kan? Adakah orang bukan Islam atau kamu yang orang Islam? Tuan-tuan, saya nak tanya lah tuan-tuan kan? Ada orang kata, tengok hari tu KK Mat, stokin ada bismillah. Ada nama Allah dia kata, tak ada tak ada tindakan pun kepada KK Mat. Okay, saya nak tanya, berapa orang murtad kerana stokin tu? Berapa ramai yang murtad, yang keluar daripada Islam, yang meragui Islam hanya kerana stokin tu tuan-tuan? Ataupun kita rasa macam, okay, dia salah, memang salah dari segi undang-undang. Tapi Bukanlah mengugat iman aku pun. Isunya adalah, tuan-tuan, saya nak bagi tahu. Dia bukan lemah umat Islam kita. Iman kita ni saya percaya tuan-tuan punya iman, puan-puan eh, punya iman. Saya percaya sangat kuat. Kalau tak macam mana kita boleh mengharungi Ramadan ini kan? Yang saya percaya adalah agenda pembodohan. Dia ada dua, agenda pembodohan dan agenda menakut-nakutkan, fear mongering dipanggil. Dia menakut-nakutkan kita dengan hantu yang tak wujud. Melayu ni dia suka menakutkan orang dengan hantu. Hantu tinggi, hantu kopik, hantu rendah, hantu toyol, hantu langsui, hantu pontianak, hantu penjembalang, uh, pejembalang, hantu apa lagi? Macam-macam uh, lah penanggal dan sebagainya. Dia suka takutkan orang dengan hantu. Sebab itu paranormal, kalau cerita-cerita paranormal, huh, saya tengok dalam TikTok ni, para ni, 10k, 12k orang tengok. Suka dia orang. Tapi kalau ceramah agama, 10 orang 15 orang You see eh Nampak tak level eh Yang tengok paranormal hantu Bembohong tu Hantu ni tak wujud tuan-tuan Hantu tidak wujud Oi hantu wujud ke? hantu tidak wujud Saya hidup 48 tahun Bertahun-tahun saya mencari hantu Tak jumpa Tak jumpa Hantu tidak wujud Yang wujud dia di dalam pemikiran kita Sama juga sekarang ni Dia tak wujud